FAS akan membuat keputusan mengenai kedudukan pemain dalam pasukan itu. Dengan tempat ke Liga Super musim depan jadi buruan, beberapa pemain kemungkinan akan digugurkan FAS. Pandangan itu disuarakan Presiden FAS Datuk Sudarsono Osman menjelang tempoh pendaftaran pemain Liga M yang dibuka semula pada 8 April. Jelasnya pihak pengurusan sedang buat penilaian mengenai situasi pasukan selain mencari jalan meningkatkan prestasi keseluruhan. Beliau juga tidak belak kemungkinan pemain import baru akan diambil skuad Kenyalap. Pada penghujung Mac, pengendali Sarawak Robert Albert berkata FAS mungkin mendapatkan khidmat pemain kelahiran Malaysia Junior Astles yang kini beraksi dalam Liga Bola Sepak Vauxhall di England. Sarawak kini menerajui saingan Liga Perdana dan merupakan antara pasukan pilihan untuk dinaikkan ke Liga Super musim 2014.